First, rebuskan agar-agar dengan 2.5 cawan air bersama daun pandan yang telah diikat. Masukkan 1/2 cawan gula. Masukkan 5 biji telur. Masukkan 1 sudu kecil aisin vanila, macam sudu KFC tu. Masukkan agar-agar yang kita masak tadi perlahan-lahan. So, kita kacau-kacau dia. Okay, korang tahu kenapa nak kacau adunan ni? Sebab tadi kan agar-agar tu panas. So, korang kenalah kacau adunan ni sehingga dia sejuk. Tak boleh tak dalam peti tau. Jangan mengelat. Korang kacau je sampai dia sejuk. Itulah yang apa korang kena sabar sikit kalau buat kuih ni. Alright, sekarang ni dia dah sejuk. Korang boleh rasalah dekat bekas tu. Yang kita bagi dia keras dulu. Letak kat luar je tak apa, nanti dia akan keras sendiri. Sebenarnya letak colour warna biru. Kacau-kacau-kacau-kacau. Dia dah sekata. Kemudian transfer dia dalam bekas. Angkat kat sini, kita ada layer warna putih, biru. And kita akan letak warna pink. So inilah hasilnya guys. Kita buat 3 colour biasa. Korang tengok warna pink dengan putih sahaja. Okay, sekarang kita nak buat kuah dia. So I nak masukkan susu cair. Masukkan daun pandan. Masukkan 2 sendok susu pekat. Masukkan 1 cawan air. Masukkan gula. Masukkan aisin vanila. Kacau dia sampailah dia mendidih. Untuk resepi ni, Aina tak letak tepung kastard. Dan itu saja video untuk kali ni. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Bye. Assalamualaikum. Thanks for watching. Don't forget to like, comment and subscribe. Our channel. Bye. So